Hello, Boy Rahil. Tata. Okay, selamat so, guys. Kembali lagi bersama saya, Boy Rah. Ya. Okay guys, seperti ramai yang boy request boy. Mulai syawawa. Boy bukan takut lah sebenarnya. Cuma... Tayak. Tadi chat lah. Boy tak pandai tanya apa kereta. So, dia kalau nak suruh dia bawa pun, boy kena guide. Kena pegang tangan dia. Jadi, kau tak boleh. Biar aku ajar. Oh, tak baru. Okay, so yalah tak apalah ni kali boy tunaikan kan. Tapi apa pun boy kena ada kat sebelah dia jaga sebab kereta tu dia tekan sikit dia terus terbang. So berhati-hati dia tak sama dengan kereta Smart Volvo. Macam kereta Isha ni lain. Tapi tak apa, kita percaya Isha. So no problem. Okay guys, so sekarang boy akan pergi nak ambil dia. And then kita suruh Isha bawa kereta boy. Tapi kita bawa pergi tempat sana. Tempat yang boleh bawa kereta. Tempat ni tu nak bawa ke jalan boy tak berani. So korang nak tengok macam mana Isha drive? Jom. Let's go. Okay guys, so sekarang boy tengah tunggu ketibaan si Isha. Perempuan ni kan boy tak faham doh. Janji pukul berapa turun. Ni dah lebih dah ni boy kata, dia kata 5 minit aku turun. Sekarang dah almost 10 minit. Dah ada 15 minit. Boy pun jadi macam Dini memang suka kencing orang ke je ni. Ayah, tak keluar-keluar lagi. Nanti kita marah kata kita jahat. Tak kena marah menjadi jadi. Macam ni lah orang yang perempuan yang tak tahu apa yang dia dah mereka. Acah-acah baik mafi ya si ya, dia ni baru nak sampai. Aku tak faham. Lama dah mampus bersiap bos. Dia kata lama je kita pergi ke sana. Sial je perangai. Isha. Isha, apa pakai baju hitam semua perempuan Isha? Masuk kemari ni. Kau jangan tanya, aku pakai kek tempat ni kek ni. Tunuh aku tak jadi. Macam aku pun gana. Kau jadi kek. Pakai kek macam ni. Aku ingat tu lelaki je kan tak jadi pakai kek. Tengok pun kalau tak jadi pakai lelaki. Okay. Mana tadi? Aku kat jaga dia. Hey guys, boy dah sama baby Isha. Kamu lah. Tahu. Jadi kita sama. Tak ada. Bukit. Aku tak ada baju. Aku baru rasa aku tak ada baju. Tak ada baju je? Boy belanja. Ini kita nak pergi beli makanan. Makanan macam ni. Mereka pasal tak? Mungkin beli makanan gila kota lain ni. Dia ramai-ramai lebih suruh membawa kita. Bosan. Tak, bukan bawa kat sini kan. Boy bawa pergi tempat yang hari tu. So, we don't really stay in time. Ini ada request. Oh. Beli aja. Jom beli Isha. Eh, lawa je Isha. Bila tak kahwin Isha? Stop it. Get some help. Okay guys, so sekarang Boy dan Isha on the way ke Pelami. Yeah, boy. So sekarang kita dah on the way ke tempat nak bawa kereta ni. And sekarang dah nak pukul 7. Kita tapi tak apa, mamat. Jangan risau sebab boy tak puasa. Ya, ya, ye. Ya, ya, ye. Saya puasa tapi boy tak puasa. Macam mana awak tahu nanti jatuh fitnah? Tak, kalau orang puasa mulut dia bau busuk. Tak boleh. Haa, mulut aku dah. Macam mana kau tahu mulut aku ada kita bercium? Sebab aku pakai mask kembang mulut aku. Macam aku tengok. Okay, tak cara tu. Okay guys, kita pergi ke tempat latihan dia. Kita tengoklah. Isha ready Isha bawa kereta. Okay guys, so sekarang boy dah sampai dekat tempat latihan. Tempat latihan memandu Isha. Okay, so Isha ready Isha nak bawa kereta boy. Kan ada bunyi. Isha try tekan res. Nak tekan res lah. Mana? Ni? Kanan biasa bukan lah. Minyak lah. Sit back low. Good job.
Yes, oh. Wah, iyalah nanti Isha. Mau tekan dress break dulu, takut tak biasa. Nalinya aku angkat takut. Apa boleh? Ini parking, reverse, and... Harga kat mana dah? Tak sebab kereta aku kiri dah. Di. Okay, so Isha tekan break dulu. Apa dia? Ada nama tahu tak? Ini manual, ini dia manual. Okay, so saya tekan break, pas dia tukar ke P, dia tukar ke D. Tekan je. D. Okay, patut tarik handbrake. Okay, slow. Kiri ke kiri. Eh, jalan eh. Rendah kereta ni tak nak haput depan. Lapa depan je. Okay, so tekan rest sikit je. Eh, pada saing. Syah. Kita. Slow gila. Macam sebab fofo ni. Apa putaran nombor Syah? Kelas sangat ni sobat. Nanti Syah tengok kiri kanan. Eh, belah kiri Syah. Belah kiri. Mau try bawa laju sikit Syah selikur. Mau layan lah selikur ya kira. Layan. Hati-hati mu gila. Takut. Lagi apa ya? Macam kena gimana ni? Keluar? Kiri. Jangan. Keluar je. Okay, so kita keluar jalan besar. Masa kiri. Kena lalu depan tu. Sini. Okay, sini saya tekan tau. Tekan speed sikit. Bagi laju sikit lah. Okay. Laju lagi. Pada saing. Break Syah. Oh my god. Kau bayi lah kau bawa. Okay, you turn. Syah. Tak ada. Jangan break mati. Jangan. Okay, so. Tak apa, kan signal-signal tak apa-apa, signal, baik-baik signal, kan? Okay. Sudah lebih terirap. Jalan. Memang aku bawa kereta boy, tapi aku tak pernah main jalan, emang ada orang bawa gitu. Okay, masuk kiri. Bismillahirrahmanirrahim. Tekan je! Yo! Pada. Kanan. Weh, aku bawa kena ni. Okey, masa terlalu ya. Takut hilang, ingat apa. Nak kereta baru. Kanan. Okey, mantap Syah. Syah. Mati ni. Syah. Nak ke mana gila mu? Agak bahaya lah betul Isha ni. Okay guys, so try Isha, laju sikit. Ger. Dekat tu, mana boleh. Cepat. Isha kata dia nak tekan. Eh, sebab ni. Saya dah cuba bagi tahu di mana-mana. Yeay, so Isha dah pandai. Isha dah boleh jadi pelumba kereta. Macam mana Isha experience Isha rasa bawa kereta Audi boy? Best, tapi lagi kalau semua apa-apa lagi best. Sebab ni dia rendah sangat. Dia masih mendak kita kalau nak tengok. What? Bro, what are you talking about? Dia memang pendek sikit lah sebab kereta nama pun kereta ni tak awal. Pendek sikit lah dia kereta ni. Ni kan kalau macam orang kecil-kecil gitu eh. Kalau naik, mesti guna. Nah, kata. Sebab ini seat dia ke dalam je. Pakar ke ya? Sebab macam nak tengok jangan dia kena jauh gitu. Pada peku ke? Sebab apapun boy tengok sekarang ada improvement lah Isha bawa kereta. Ini
Sejak dia bawa kereta ke sini ni, so dia banyak safety. So, bagi boleh tak ada masalah dah. Dia nak bawa kereta ke apa. Ada lesen pun ada juga. So, guys, itulah. That you you had you could you Aisha. Nah, itu je lah. Dia kena bagi tepat. Ya. Kau nak bawa bagi balik ya? Hey. Ha? Sekarang aku bagi balik aku tak tahu. Tapi sedap pasal dia. Jadi dia segala macam. Ini baru standard je, mutar rasa lipunya lagi. Ya, lipunya tanya bawa macam. Okey. Okay guys, so itu sajalah konten kita pada kali ini. And korang jangan lupa support AI Aisha. And kalau korang nak tengok konten apa-apa, korang boleh just comment saja kat bawah. Jangan lupa like, share and subscribe video ni. Okay guys, so itu saja konten kita pada kali ini. Kita jumpa pada next episode. Bye-bye. Sampai jumpa.